From apa tu tak nampak, a straight line will be obtained when a graph of xy against x squared. Okay, awak buat satu table, lagi satu. Okay, dia nak awak buat x squared. Xy ni y tau, pak cy tau. Xy ni is a y exists against x. Y is always against x. So pak cy kat bawah, atas ni x squared. Okay. Ha, tekanlah calculator. Satu square dapat berapa? Satu-satu tekan. Satu, mana ni? Sekejap. Ha ni. Satu square. Tekanlah satu square dapat berapa? 1.00. Okay. Kalau dua titik puluhan, semua dua titik puluhan. Bawah ni 3.4. 3.4 ni nak x kali y. So, 3.4 kali 1. 1 ni x kali 3.4. Dapatlah 3.40. Okay. Sama untuk setiap benda. 2 kuasa 2, 4.00. 2.3 darat 2. Dapat 4.60. And so on. Okay. Masukkan. 9. Allah Allah. 6.99. 16. 9.40. Ni ada kosong-kosong kan? Eh? Ha. 25.00. Yang ni 13.40. Lepas tu last kali 36.00. 18.00. Okay. Table ni saja awak dapat 2 markah. Macam tu soalan A. Bina satu jadual bagi nilai-nilai x2 dengan x1. Jangan tengok equation, jangan tengok apa. Biar dulu. Buat satu-satu. It's very important. Tidak nanti awak serabut. Okay, soalan kedua B, dia kata plot. Okay, baru plot XY. Ha, XY atas ni. Against X square. X square sini. Okay, 2 cm 5 unit on X square. 2 cm. Ukur pembaris 2 cm. 5 unit. 5. 10. 15. 20. Dan seterusnya lah. Lepas tu, 2 cm 2 unit. Ukur. 2 cm 2 unit. Ukur. 2. 4. 6. 8. Dan seterusnya. Okay. Cikgu bagi rough saja macam tu. Tolong plot elok-elok. Okay. Awak plot Allah. Awak plot dekat sini pun memang banyak dah makanan sebenarnya. Kat situ pun dah 5 dah. Dah 5 lah. Dah 3 dah. 4 tu. Plot sahaja. Awak plot je lah. Lepas tu lukis garis yang terbaik. Dah. Okay. Dekat C, barulah awak tengok dia punya equation apa semua jadah-jadah tu lah. Menggunakan graf di 9B, cari nilai Y apabila X 4.5. Cari nilai Y apabila X 4.5. Nombor 1B kan? X 4.5. Okay. Jadi awak garis, nanti awak akan dapat awak akan dapat dia punya graf. Okay. Ini rough lah, roughly. Tak boleh buat, tak boleh lah. Cikgu nak buat seketul-seketul. Cikgu nak awak belajar juga. Bukan macam naik. Okay, pintasan Y awak akan dapat 3. Alright. Pintasan Y awak akan dapat 3. Sebab cikgu tak ada getah graf. Kat sini. Kat sini tak ada getah graf. Tapi cikgu nak awak plot, Y dapat 3. Okay. Lepas tu macam biasa cari gradient. Dalam linear law ni kita tahu tiga benda. Equation, gradient, or intercept. Okay, tiga benda. Memang tiga benda ni je. Okay, gradient pun sama. Jangan lupa lukis triangle. Okay. So gradient kena kira. Sekejap. Awak kena kira, awak plot graf ni kira. Please. Kalau siapa yang nanti buat graf ni, ha, WhatsApp cikgu. So gradient nanti awak akan dapat gradient dapat M. M sama dengan 0.416. C dapat 3. Okay. Dan ni, okay. Cikgu tak pergi jawab lagi soalan nombor 1. Okay. 1. Cari nilai Y apabila X 4.5. Okay. Apabila X 4.5. Macam salah je soalan ni.
Jap. Oh, ini x square, masya-Allah. Okey, juga tak rasa. Okey, dia nak x 4.5. Tapi dekat graf awak tak ada x, awak ada x square. So, apakah nilai x? Apakah nilai y apabila x tu 4.5? Tapi dekat graf awak ada x square. Ah, so x square lah kena squarekan dia 4.5 square. Dapat apa? Dapatlah 20.25. Okay, 20.25 tariklah dia. Okay, ni kena tarik panjang sikit. 20.25 tarik, awak tarik kat 20 ni. Kena tarik ke Y. Tarik ke Y. Okay, so awak dapat satu value situ. Dapat value dekat situ adalah berapa ni? Awak akan dapat 11.40. Sini. Sini, sini awak akan dapat adalah 11.40. Okey, 11.40 ni adalah xy. Okey. So apabila x square 20.5, xy awak akan dapat 11.40. Tapi dia nak nilai y, x ni kena pindahlah. Y sama dengan 11.40 bahagilah dengan 4.5 itu sebab x awak 4.5. So dapatlah 2.533. Dapat lawan dia. Okay. Siapa yang again cikgu cakap, siapa yang tak dapat graf ni, WhatsApp lah cikgu. Okay. Dah settle untuk C1. C2, express y in term of x. Okay. Ini memang ikut ymx plus c. Ini memang ikut ymx plus c. Ymx plus c. Sebab straight line. So y awak adalah xy. M awak dah kira tadi. 0.416. X awak ni x square tambah c iaitu 3. Tapi sekarang dia nak y sahaja. So x tu tak nak. Dia tak nak x ni. So semua kena bahagi. Bahagi dengan x. X y bahagi x. Bahagi x. Bahagi x. Bahagi x. Dapatlah y sama dengan 0.416x tambah 3 per x. Inilah jawapan akhir dia. Settle. Another 10 marks. Okay, soalan B jawab 4 daripada 5. Tapi macam ni latihan kita tengah buat, cikgu jawablah 5 daripada 5. Cikgu tak apa ke kalau saya nak buat lebih terbaik time exam, nak buat 5, tak payah. Jangan membazirkan kudrat otak untuk berfikir lebih. Cari yang betul-betul solid, awak boleh jawab dan jawab. Janganlah cakap, oh cikgu saya boleh buat lebih. Tak nak. Memang, cikgu tahu awak boleh buat lebih, gempaknya. Tapi tak payahlah membazirkan tenaga, membazirkan glukos dalam otak je. Awak boleh fikir benda lain lagi. Tak, kenapa sekarang ni tak boleh nak